Bumbung bahagian Serambi, 3 kediaman yang dikategorikan sebagai bangunan warisan di Kampung Ketek, Bandar Hilir, Melaka, runtuh. Dalam kejadian kira-kira jam 12.45 tengah hari itu, bumbung jenis atap genting kediaman warisan berkenaan tiba-tiba runtuh dan menghempap 2 motosikal jenis Yamaha 125 dan Yamaha Ego LC. Bagaimanapun tiada mangsa cedera kerana semua berada dalam rumah. Seorang penduduk Muhammad Saifullah Nur Firdaus berkata, dia terkejut sebaik dimaklumkan mengenai kejadian itu oleh adiknya Siti Sakinah sebelum segera bergegas pulang ke rumah dari Sungai Udang, Melaka. Beliau bersyukur kerana tiada sesiapa yang berada di luar rumah ketika kejadian. Bangunan warisan di Kampung Ketek, Bandar Hilir, Melaka, runtuh. Dalam kejadian kira-kira jam 12.45 tengah hari itu, bumbung jenis atap genting kediaman warisan berkenaan tiba-tiba runtuh dan menghempap 2 motosikal jenis Yamaha 125 dan Yamaha Ego LC. Bagaimanapun tiada mangsa cedera kerana semua berada dalam rumah. Seorang penduduk Muhammad Bumbung bahagian Serambi, 3 kediaman yang dikategorikan sebagai Saifullah Nur Firdaus berkata, dia terkejut sebaik dimaklumkan mengenai kejadian itu oleh adiknya Siti Sakinah